السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق. وأنت خير الفاتحين. سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. اما بعد قال الله سبحانه وتعالى في القران الكريم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولا تكونوا كالذين نسوا الله فانساهم انفسهم اولئك هم الفاسقون Jangan sekali-kali kamu menjadi manusia yang lupa pada diri mereka. Lalu Allah Subhanahu Wa Ta'ala menjadikan mereka tidak tahu apa yang mereka lakukan dan itu adalah golongan yang fasik. Subhanakallahul Azim. Sejuk tak habis lagi sebenarnya. Hujai lebak ekong ada neblah Duk pula depan ke nombor tujuh oh, Ketar duk Sejuk Tapi Alhamdulillah kita bersyukur pada Allah SWT Kerana kita masih lagi diberi kesempatan oleh Allah Untuk hidup dalam bulan Ramadan Al-Mubarak ini Yang malam ni sudah masuk malam yang kelima Peluang untuk sama-sama kita gunakan bagi kita mencash semula iman kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Adik kakak yang dikasihi dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, kita amat bertuah kerana kita masih lagi dipilih untuk berada di sini. Berada dalam bulan ini. Ramai sains-sains kita yang tak lupa boleh mari ke Korea Ramadan ini pada tapi pada tahun ni sudah tidak bersama dengan kita. Ada hak meninggal sebelum daripada Ramadan. <coughs> ada yang meninggalkan kita pada awal Ramadan dan seumpamanya. Dua tiga hari lepas kita dengar ada adik kita daripada Mesir. Dua tiga hari boleh puasa lepas sahur sementara tunggu subuh tidur sebentar Khabar-khabar gerak Zohor pun tak bangun Rupa-rupanya mati Sebelum daripada tu mati sebelum puasa. Kerana berebut ataupun bergeluk dengan peragut Nak beritahu pada kita mati itu sangat mudah Untuk Allah Subhanahu SWT Pelakukan kepada kita Tak kira kita di umur berapa Ada orang yang umurnya panjang Masih lagi tak mati dalam doa orang baru ni Ambo pergi jumpa sore umur 103 tahun Boleh bangun cokoh lagi Sampai kali hari ni tak mati lagi Tapi ada orang Baru masuk umur 20 Tak ada sakit gapo. Cuma kerana dok congek mutu Tepuh lagi mati juga Mudah-mudah ya Tak perlu pilih sebab dan tak perlu kita tanya kenapa Allah Subhanahu Wa Taala nak mematikan seseorang itu. Yang penting kita ada persiapan dan kita ada persediaan sebelum kita menemui mati. Pertama tadi yang pergi uh, <coughs> kerana kemarin, supaya hari ini juga lebih kurang, ada ribut kuat sikit. Berlaku beberapa kerosakan. Ada satu rumah, ada ledu pasti tumbuh. Tok Ngulu kata tak sakit, tak apa rumah tu kita tanya apa-apa, gaya kita belakok kan dia katakan alergi pun tak jadi apa juga tak jadi apa-apa tak puasa bulan Ramadan ni 4 hari dah tak puasa sekali rabuk lagi semaya pun tak. siapa tak ngulu tu kata kalau kita we bantu berdosa pula oh, dia pula kata berdosa Amal kata jangan takut-takut kalau kita izin sekeping lepas ni dia pergi semaya boleh mana, -mana kita tahu lah Hidayah Allah Subhanahu Wa Taala kita tak tahu. Rumah dia depan masjid. Betul-betul depan pintu ya, masjid. Cuma mahu tak ayat dalam masjid mana-mana kan pakak gisah cari ber. Tapi satu keluarga, ramah keluarganya ramah. Anak beranak natu. Memes pesen melaka. Semaya dok poso dok. Tok ngulu kata mujur kita gi hari ni tu, mujur tak jumpa dok tengah makan tu. Sekala-sekala gak -sekala, -sekala makan main-main ya atas jemu orang. Orangnya tua keluarga tu tua dah. Hak tua sekali dia kata dekat dengan 100 orang. Ada tengah tidur. Ayah tu amar dia puluh lebih pakai seluar pendek, baju tak pakai boleh jadi kerana dia baiki rumah husnul lah. Tapi sekeluarga lagu tu belako. Orang kata sempurna kemiskinannya. Dia dah lah tidak kaya mana. Kena lagu tu pula. Lepas tu keadaan keluarga dengan Allah Subhanahu wa taala sangat jauh. Siapa orang orang kapo kata kalau dulu pun tak jadi apa-apa. Tapi kita harap kerana hidayah Allah Subhanahu wa taala tak kenal siapa dia tidak pilih siapa, Allah Subhanahu wa taala yang menentukan siapa yang dapat hidayah. Sekurang-kurangnya kalau boleh bantuan daripada kita tu, dia boleh berubah sikit. Dan benda ni kita sebut satu benda yang sangat unik, sangat payah. Kita tak boleh nak kata ke siapa kerana hidayah ni Allah Subhanahu Wa Taala sebut cerita yang masyhurnya ialah pak saudara Nabi sendiri. Pak saudara dia Abu Talib mati dalam keadaan tidak ada hidayah. Mati dalam keadaan kafir. Nabi sedih. Allah Taala kata innaka la tahdi man ahbabta Allah yahdi man yasha. Kamu tidak boleh bagi hidayah kepada siapa yang Walaupun kamu saya tapi Allah Taala boleh bagi kepada sesiapa yang dia mahu. Anak Nabi Nuh alaihi salam. Apabila semua orang pakai naik kapal belaka, tiba-tiba dia tengok anak dia sendiri tak naik kapal. Anak dia sendiri lawai ayah dia. Ajak naik dia kata aku nak cari tempat yang lebih tinggi lagi yang boleh menyelamatkan aku. Allah Taala menyebut la asimal Yaum min amrillah. Tidak ada satu pelindungan yang boleh menyelamatkan kamu daripada urusan Allah ini. Akhir-akhir dia, dia, mati dalam keadaan kafir. Nabi Nuh sedih Allah Ta'ala menyebut Innahu laisa min ahlik Innahu amalun ghairu salih Hinnu Walaupun dia boleh jadi anakmu Tapi dia sebenarnya bukan daripada keluarga kamu Kerana amalannya adalah amalannya tidak baik Dia tidak beriman kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala kita Alhamdulillah Allah Subhanahu SWT sudah bagi keimanan Cuma boleh jadi Di sana ada sedikit Serba sedikit kecacatan Ada salah laku Ada dosa dan sebagainya Tapi kita bersyukur juga kerana Allah Taala bagi kepada kita satu bulan yang disebut Ramadan ini Kita boleh Beki balik Segala kekurangan yang kita ada Supaya kita kembali kepada asal sebab itulah apabila kita berakhir di akhir Ramadan ini kita menyambut Eidul Fitri. Satu perayaan yang nak menunjukkan bahawa kita sudah kembali berjaya kembali kepada fitrah. Fitrah kita yang asal salah satunya kita tidak mempunyai dosa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kita kena pastikan dalam bulan Ramadan ini biar kita buat apa pun kita tubik selepas daripada ini tanpa sebarang dosa yang kita buat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dia nak hapus dosa Ataupun nak Menghapuskan dosa yang kita buat Sebenarnya tidak payah Kita diberi peluang oleh Allah SWT Untuk bertaubat Dan Allah sangat suka pada orang yang bertaubat Adik kakak yang dikasihi dan rahmat Allah SWT Sekalian Nabi Cerita kepada kita ada satu orang Dia jalan di padang pasir Padang pasir ini kita tahu dia sangat luas Dia bawa, dia bawa utas ekor Atas huta tu ada belakang Makan dia, minum dia Kain baju dia Ada khemah untuk dia buat teduh Kalau nak berhenti mana-mana Lalu dia bawa lah huta ni Jalan daripada pasir yang sangat luas Sapa di satu tempat Dia rasa letih Dia berhenti rehat Tiba-tiba tertidur dia Apabila dia bangun daripada tidur Tengok-tengok huta tak ada Celik-celik mata huta tak ada. Atas huta itulah segala-galanya. Makan dia, minum dia, kain pakar dia. Kau tinggal selas punggung dia. Lalu pergi kau tu cari, cokong ni cari. Pada pasir. Jauh sayuk mata mande tak nampak dah. Ita kau kanan tak ada, kau kiri tak ada, kau tak ada, belakang tak ada. Akhirnya dia putus asa. Tak ada arah dah. Lagu mana lagu aku ni. Makan tak ada, minum tak ada, duduk tengah-tengah pada pasir yang begitu luas kenderaan pun tak ada, lagu mana dia nak selamat daripada? pada pasir ni balik semula ke tempat asal dia, duduk nengu aku ni lagu-lagu mana pun, kalau tak jumpa Uto ni mati lah boleh-boleh nengu ternyira mati dah kali ha. celik mata lepas pada ternyira, tengok-tengok utah dia ada depan mari semula Uto rak berkali ha. mari depan mata dia, tengok terkejut tegak pergi pergi tali Uto. Sangat suka dia Jumpa semula utuh hak tadi Harapnya dia untuk hidup kembali pulih Tubik daripada mulut dia Allahumma anta abdi wa ana rabbuk Kerana terlalu suka Ada utuh depan dia Tubik mulut dia Ya Allah Mu adalah hamba aku dan aku adalah Tuhanmu Tubik mulut lagu tu Ya Allah anta abdi wa ana rabbuk Mu adalah hamba aku Aku adalah Tuhanmu tukar. Sepatutnya aku ni hamba mu, mu tu tuhan aku. Tapi kerana terlalu suka, kata Allah mu ni hamba aku, aku ni tuhan mu. Macam orang tu kata aja kecek dengan tuhan aku lah. Ha. Sepatutnya kita ni patik. Kapa-kapa beto tek kita. Mana beto kecek dengan tuhan aku berat lah. Ha. Hota hota besok kecik anak berat lagi. Dia dengar saya dia kecik anak anta anak anta kecik nak kecik kereta. Tanya saya dia Anak nak pergi kuliah Hormat Madep ke apa? Tanya saya dia anak nak pergi kuliah Hormat Madep ke apa? Anak tak anak tu sayalah. Lama tukar boleh anak hantar bertukar. Kerana nak kecek sangat. Dia ni terlalu suka tukar boleh. Allah Subhanahu Wa Taala dia sebut Tuhan, dia sebut hamba dia. Al Nabi sallallahu alaihi wasallam kata Allah Taala lebih suka kepada orang yang bertaubat lebih daripada orang tu lagi. Kalau kau tu terlalu suka kerana jumpa semua lauta dia, Sehingga tu kecek lagu tu Allah taala kalau kita bertaubat kepada dia daripada segala dosa kita Allah taala lebih suka daripada itu lagi sebab tu kita kena sentiasa menginsafi apa yang kita buat yang paling penting ayat yang membaca muka mula-mula tadi kita boleh jadi berdosa tak ada masalah asalkan kita tahu kita berdosa orang yang paling berat kalau dia buat dosa dia tak khabar dia berdosa orang yang berjumpa tadi boleh jadi lagu tulah spacing dia buat dosa tapi dia tak khabar dia berdosa. Orang lagu ni memang orang yang sangat malang. Orang mati rasa. Kita ni mati rasa boleh jadi tak bimbel Kalau mati pucuk, ah ha, bimbel selalu. Habis hubak cari. Mati rasa, kita tak tahu kita berdosa. Ini adalah satu benda yang sangat malang. Tapi kalau kita berdosa, kita tahu itu dosa. Kita bertaubat pada Allah Subhanahu SWT, insyaAllah tak ada apa-apa. Dan bertaubat ini tidak payah. Ambillah peluang dalam bulan Ramadan ini untuk kita bertaubat kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Tidak payah, syaratnya sangat sikit dan mudah untuk kita, kita buat. Tapi tidaklah terlalu mudah. Ha. Ada dua beranak. Dia buat mudah dengan bertaubat. Anaknya rajin dengar. Orang ngajar kerana rumah depan masjid, tapi tak rajin masuk dalam masjid. Pada satu hari ayah teroyak anak, kita ni dosa banyak. Kalau kita bertobat lagu mana? Anak dia kata molek juga bila-bila Ramadan ni kita bertobat lah. Ayah dia tanya mu tahu kau bertobat lagu mana? Dia kata ambo nak kata tahu tak reti juga tapi dengar jauh-jauh ustaz ngajar kita bila ke masjid dia kata tobat ni ada beberapa syarat. Ayah dia tanya ustaz tu ayat lagu mana syarat dia? Dia kata kalau orang nak bertobat yang pertama dia kena tinggal dosa dia buat. Yang kedua dia kena menyesal. Dia ketiga dia berazam untuk tidak mengulangi balik dosa yang dia lakukan. Kalau dia ada salah dengan orang, dia kena atar balik barang itu ataupun dia kena minta maaf dengan tuan hak dia buat salah. Ayah dia kata boleh jadi betul hak ustaz tu royak tapi payah tu panjang. Ada pak karo panjang benda. Anak dia kata pada ada lagi kau cara hak mudah dia kata ada. Kita pakai niat ya. Niat lagu mana niat bertaubat. Tapi dia kata kena niat dalam air. Ah tak boleh niat mudah-mudah kena niat dalam air. Ayah anak dia kata lagu tu kita ikut, ikut ayah lah mudah sikit. Lalu gi lah dua beranak tepi sungai. Tepi sungai nak tobat kena niat dalam air ke? Nak terjun dalam sungai. Anak dia kata ayah dulu dululah. Kerana ayah tua pada hamba boleh dosa jadi dosa ayah banyak pada hamba. Jadi ayah lah terjun dulu. Lalu ayah dia pun terjun dalam sungai. Niat nak tobat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dia terjun betul lah tempat dia terjun tu banyak. Ada kayu banyak, juta banyak. Aju nak naik lekat kain rebo. Boh cabut kain. Nak naik cabut kain takut anak dia tanya pas mana kain tu. Jadi lama duk lepas, duk lepas kain rebo ni lama, ambil masa lama. Naik naik leluh aja. banyak nyonya naik atas Anak dia kata gua no, lama, dosa banyak benda kau lagu mana. Oh. Lama dari air dosa banyak benda kau lagu mana. Aduk dia kata boleh-boleh tobat tadi terjun sungai jumpa kedai kopi. Oh. Jadi boleh-boleh tobat tu ada kalau di jana sebuti. Betul le. Tuwe keda pasal gusti pulak. Nggak berhabis babak lama lah. Ayuh hanya jawab. Tak suwi malu ni. Abah oh, boh aku mula terjun pulak. Suruh anak terjun. Anak kata tak apa sama terjun. Anak ni orang muda terjun pala tu. Oh, macam tazah tu. Terjun jatuh kak, ayuh dia juga. Bawah ni atas toko kayu besar. Siapa bawa kau belakang dari atas, atas toko kayu. Tak ada dua sana islah. Naik ayah dia kata, "Wana cepat." Anak kata, "Tak cepat wana, muda so sikit." Ha. Mudah, so tak banyak, cepatlah. Mata terkejut naik lalu. Ayah dia pun sila atas dai tengok air. Tu ada mai atas dai kok nak no gapo. Ha, dia kata atas dai ni bukan kena gapo. Ambo terkejut tadi. Masa nak tau, jumpa dengan tu kedai kopi hok ayah minum. Dia kata ayah tak mak tak payah lagi. Dia buang atas dai ambo sekali. Ha. Oh balah balik. Ah ha, kata paruk. Kalau taubat lagu tu bukan lah. Nah. Mana kita ni kena bertaubat dengan cara yang betul dan insya-Allah Nabi sallallahu alaihi wasallam katakan atta ibu minaz zambi kama la Orang yang bertaubat daripada dosa, insya-Allah dia seumpama tidak pernah berdosa kepada Allah Subhanahu wa taala. Insya-Allah kita keluar daripada Ramadan tanpa dosa yang kita lakukan pada Allah Subhanahu wa taala dan kita dimasukkan ke dalam golongan yang diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.